Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan selama-lamanya marilah kita sama-sama memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana dengan limpah kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, pada hari ini dapat kita sama-sama berkumpul di atas talian bagi kita meneruskan pengajian bahasa Arab kita. Jadi insyaAllah pada hari ini kita akan sambung berkaitan dengan perbincangan kita pada bab yang Darsu Tasek. Dan kita dalam pembacaan kita berhenti pada minggu lepas pada muka surat muka surat 60, betul kan? Muka surat 60 ke 61 kita dah baca sampai summa sa'ala al-mudarris at-tullaba iddata as'ilah, kan? Kita dah terjemahkan sekejap. Okay, kita tengok pada perenggan ya muka surat 62. Kita ulang sikit muka surat yang berkaitan dengan kita dah ambil ma maknatin. Kita kemudian summa sa'alan mudarisu ni dah kita pergi kepada man khala kita ulang balik pada muka surat 60 tu, kita ambil kepada apa ni yang pertanyaan daripada jap. Okay, muka surat 61. Rafa'a Muhammadun yadahu wa qala ma ma'natin. Kita terus kepada summa sa'alal mudarisu at-tullaba iddata as'ilah. Jadi kita insyaAllah pada malam ni kita akan sambung daripada situ dan kita pergi kepada Puan Sawiyah untuk baca, boleh? Puan Sawiyah boleh baca? Ah, boleh insyaAllah. Okay. Summa sa'alal mudarisu at-tullaba iddata as'ilah. Terus mudaris. Ajak kita Puan Sawiyah dengan Puan Zuliza. Puan Sawiyah sebagai mudaris, maksudnya selain mudaris Ibrahim Al-Jami' yang ni Puan Zuliza, boleh eh? Okey. Silakan, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Man khalaqaka ya Ibrahim? Tak jaga. Beli aja dia. Puan Zuliza boleh? Ah, okey okey, sorry. Okay, sekali lagi. Okey, sorry. Man khalaqaka ikut sebalik. Man khalaqaka ya Ibrahim? Khalaqani Allahu. Man khalaqakum ya abna'i? Khalaqanallahu. Man khalaqani ya Abbasu? Khalaqaka Allahu. Man khalaqas syamsa ya Abdullah? Ya Abdallahi. Ya Abdallah. Ya Abdallah. Kita bincang pada minggu lepas setiap nama yang murakkab, maksudnya dia ada mudah. Jadi yang perkataan mudah tu dia mesti berbaris atas. Contohnya ya Abdurrahmani,
Ya Abdul Rahmani, Ya Abdallahi, Ya Abdul Rahim. Okay. Man khalaqas syamsa ya Abdallahi? Khalaqaha Allah. Waman khalaqal qamar ya Abdurrahman? Abdurrahman. Khalaqahu Allah. Waman khalaqan nujuma ya Ahmad? Juma. Waman khalaqan nujuma ya Ahmad? Khalaqahu Allah. Ni ya Ustaz. Okey, silakan Puan Zuliza ya Ustaz. Ya Ustaz, indi soalu laysad lahu alaqatun. Soalu. Okey. Alaqatun bil darsi. Okay. Yang sebelum-sebelum ni saya dah terjemahkan yang kita tengoklah yang daripada mula ni summa sa'alal mudarrisu at-tullaba iddata as'ilatin. Kemudian telah bertanya mudaris kepada pelajar-pelajar beberapa soalan. At-tullaba kenapa? Sebab dia jadi maf'ulun bih. Iddata beberapa as'ilatin. Beberapa soalan. Dia punya jamak kepada su'alun. Su'alun satu, as'ilah jamak kepada su'al. Kemudian mudaris bertanya, man khalaqaka ya Ibrahim? Siapa yang mencipta kamu? Khalaqaka. Maksudnya dekat sini kalau kita ni dia kembali kepada Allah, maksudnya siapa yang mencipta kamu? Ya Ibrahim. So dia kat sini khalaqa dengan anta kan? Man khalaqa anta, jadi kita tak sebut man khalaqa anta. Jadi anta itu ditukarkan kepada ka. Jadi man khalaqaka ya Ibrahim? Khalaqani Allah. Tapi bila mana bertemu dua tanda mati, khalaqani dengan Allah, jadi kita bariskan ya itu man khalaqani Allahu. Maksudnya yang menjadikan, yang mencipta saya adalah Allah. Man khalaqakum ya abna'i, siapa yang menciptakan kamu semua wahai anak-anakku? khalaqanallah. Ya, maksudnya yang mencipta kami adalah Allah. Minggu lepas Encik Ibrahim ada ingatkan, dia kata kita tak boleh sebut khalaqna ni, maksudnya dia akan kami yang mencipta. Tapi bila kita nak kata kita dicipta, khalaqana, qaf tu mesti baris atas. Khalaqanallahu, maksudnya yang mencipta kami adalah Allah. Tapi kalau kita baca khalaqna, maksudnya kami yang mencipta. Tu kena faham maksudlah, kena tengok baris. Khalaqanallahu, maksudnya yang mencipta kami adalah Allah. Man khalaqani ya Abbas, siapa yang mencipta saya? Mudaris ni, cikgu ni dia tanya kepada Abbas, siapa yang menciptakan aku? Maka Abbas menjawab, khalaqakallahu, yang menciptakan kamu adalah Allah. Kemudian mudaris bertanya, man khalaqasyamsa ya Abdullahi? Siapa yang menciptakan bulan? Jadi dekat sini khalaqahallahu. Asyamsa adalah kalimah mu'annas. Jadi dia gunakan dekat sini khalaqaha. Dia tak boleh khalaqahu sebab asyamsa itu adalah mu'annas. Tapi pada qamar, waman khalaqa qamara ya Abdurrahman? Maka jawapan dia khalaqahullah. Qamar adalah isim muzakkar. Maka dia menggunakan kalimah hu. Dia tak gunakan ha tadi untuk mu'annas, hu untuk muzakkar. Wa man khalaqan nujuma ya Ahmad? Khalaqahallahu. Kemudian Yaakob bertanya, Ya Ustaz, indi su'alu laisat lahu ilaqatu bidarsi.
Wahai Ustaz Indi, saya ada soal. Ha, nampak tadi? Satu soalan yang mana laisat. Laisat ni yang tidak ada kena mengena. Yang tiada lahu, yang tiada padanya ilaqah, hubungan dengan pelajaran. Maksudnya dia ada soalan, soalan tu luar daripada apa yang belajar pada hari inilah. Dia guna laisat. Laisat kan bukan. Kan? Laisat lahu. Ya ustazu indi, saya ada soal. Laisat lahu ilaqatu bidarsi, yang tiada kena mengena dengan apa ni, tidak ada kena mengena dengan pelajaran pada hari ini. Kemudian mudaris dia bertanya, silakan Puan Sawiyah sambung. Mahwa qara'tu fi kitabin an-najuma. Kenapa an-najuma? Bismillah. Anna. Anna, barakallahu fik. Sebab ada Anna. Kan kita dah belajar inna, anak, dan adik-beradik dia, bila mana dia masuk dalam satu jumlah, dalam satu ayat, maka dia akan menasabkan isim, merofakkan khobar. Ingat kan? Kalau contohnya Muhammadun mujtahidun. Jadi dia akan jadi inna Muhammadan mujtahidun. Dia berbeza dengan kana. Kalau kana, kana Muhammadun mujtahidan. Okey. Silakan annan nujuma. Annan nujuma abaqda min syamsi. Abaqda min syamsi. Minasyamsi. Amo as-sahihun hadha. As-sahihun hadha. Naam, hadha sahihah. Hadha sahihun. Kan kita belajar kalau hadha sahihun. Macam hadha kabirun, hadha qalamun. Naam, hadha sahihun. Mimma khalaqallahu al-insani. Al-insana. Sebab dia jadi maf'ulun bih. Maf'ulun bih. Mimma khalaqallahu al-insana ya Usman. Khalaqallahu al-insana min tin. Barakallahu fiik. Okey. Sekarang ni kita tengok soalan Yaakob. Dia tanya, wahai ustaz, saya ada soalan yang mana soalan ini tidak ada kena mengena dengan apa kita belajar pada hari ini. Mahwa, ustaz dia tanya apa dia? Kenapa huwa? Sebab dia adalah berkaitan dengan soalun. Soalun muzakkar. Jadi dia kata mahwa. Apa dia? Qara' tu, saya baca. Qara' tu. Fi kitabin an-nujuma. Saya baca dalam kitab. Saya baca pada satu buku. Sesungguhnya an-nujuma. Apa ni? Bintang-bintang. Ab'ada. Jauh, bintang ini berada jauh daripada matahari. Aba'ada minasyamsi. Dia kata, saya baca dalam kitab, dalam buku, kedudukan bintang ini lebih jauh daripada matahari. Adakah benar asahihun hadha? Jadi A dekat sini adalah isim istifham, tanda soalan. Dia bukan huruf hamzah saja, tapi dia adalah soalan. Asahihun hadha, adakah benar? Kemudian ustaz tu jawab na'am, ya, hadza sahihun. Betul apa yang kamu cakapkan, hadza sahihun. Mimma, mimma ini asalnya adalah dua kalimah, min dengan ma, tapi disambungkan. Dia tanya mimma dengan apa, kan, min dari apa, min dari ma apa, dari apa? Khalaqallahu, Allah SWT menciptakan, menjadikan al-insana. Dari apa Allah SWT jadikan manusia ni, wahai Uthman? Dia tanya kepada Uthman. Kemudian Uthman jawab, khalaqallahul insana
min tin. Allah Subhanahu wa taala khalaqallah. Allah menciptakan, menjadikan al-insana, manusia itu daripada tanah. Min tin. Apa maksud tin ni? Kita dah belajar minggu lepas. Tin ni adalah at-turab al-mukhtalit, iaitu tanah yang bercampur. Dia macam tanah liat ataupun tanah yang bercampur dengan air. Okey. Boleh eh? Kita sambung baca kepada Encik Ibrahim dengan Puan Fatimah. Boleh? InsyaAllah. Encik Ibrahim sebagai mudaris, Puan Fatimah selain daripada mudaris. Mana sih saya? Sorry. Ad-dars al-mudarrisu ahsanta. Okay. Al-mudarris. Okay. Ahsanta ya Usmanu. Wa mimma khalaqallahu al-janna ya Aba Bakr. Khalaqallahu al-jannu min nari. Al-janna. Al-jannah. Khalaqallahu al-jannah min nari. Min narin. Min narin. Kaifa arafta zalika ya Aba Bakrin? Araftu zalika min al-Qur'ani al-Karima. Al-Karimi. Dia jadi sifat. Al-Karim. Ya. Al-Karimi. Faja'a fi suratil A'rafi anna iblis qala Allah. Anna iblis qala lillahi. Qala lillahi. Bukan Allah yang berkata. Dia kata dekat sini anna iblis. Anna iblis qala Allah. Qala lillahi. Qala lillahi. Ana khairum minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Okey, kita tengok terjemahan dia. Al-Mudarris, ahsanta ya Uthman. Bagus. Ahsanta ni maksudnya bagus. Ahsanti kalau dengan seorang perempuan, ahsanta dengan seorang lelaki, ahsantum kalau ramai-ramai, ahsantuna kalau dengan banat ataupun dengan sekumpulan perempuan. Ahsanta maksudnya masya-Allah, bagus. Kamu wahai Uthman. Kemudian Mudarris tanya, wa mimma khalaqallah. Wa mimma, dari apa Allah Subhanahu wa taala mencipta al-janna. Al-janna bermakna jin. Dia punya mufrad dia jin. Jinnun. Tapi dia punya jamak al-janna, maksudnya dari apa Allah Subhanahu wa taala menciptakan jin. Ya Aba Bakrin. Nampak dekat sini bila ada ya, ada perkataan abu, dia akan jadi dekat sini aba. Sebab yang ni di antara asma'ul khamsah. Nanti kita akan belajarlah bila dia berbaris atas dia akan ada alif. Kalau dia baris bawah dia akan jadi abi. Contohnya zahabtu ila Abi Bakrin. Ra'aitu Aba Bakrin. Yang ni dipanggil sebagai asma'ul khamsah. Nanti kita akan sampai bab tu, kita akan belajarlah. Jadi ya Aba Bakrin. Wa mimma khalaqallahu, daripada apa Allah SWT menciptakan jin, wahai Abu Bakar. Kemudian Abu Bakar jawab, khalaqallahu al-janna, Allah SWT mencipta jin ini min narin, daripada api. Jadi jin ni sebenarnya dia adalah adik-beradik kepada iblis. Iblis, jin, syaitan, semuanya diciptakan daripada api. Kaifa arafta zalika ya Aba Bakrin? Bagaimana kamu tahu? Macam mana kamu tahu yang demikian itu wahai Abu Bakar? Jadi Abu Bakar dia jawab, ariftu
aku tahu, aku maksudnya saya tahu maklumat tersebut, zalika, zalika ni maksudnya yang demikian, maklumat tu minal Qurani al-Karim, saya tahu daripada Al-Quran. Kemudian dia cerita, dia kata faja'a, maka telah datang fi suratil Yus'a'raf, dalam surah A'raf ada menceritakan, dia kata apa, anna iblisa. Nampak? Bila ada anna, iblis terus jadi atas. Sebab dia adalah isim anna. Anna iblisa, sesungguhnya iblis, qala, dia berkata lillahi, kepada Allah. Sebab tu kita tak boleh kata qalallahu. Kalau qalallahu, dia akan jadi Allah yang berkata. Tapi maksud dekat sini, dia nak bagi tahu anna iblisa, sesungguhnya iblis, dia berkata, qala ni qala iblis. Dia kata apa? Lillahi, kepada Allah. Iblis ni dia kata kepada Allah, ana khairum minhu. Saya ni, aku ni lebih baik daripadanya. Nya ni kembali kepada siapa? Siapa tahu? Pada Adam. Pada Adam. Barakallahu fiik. Ah, kan, pada Nabi Adam. Ana khairum minhu. Saya lebih baik daripadanya. Khalaqani. Dan diciptakan diri saya min narin, daripada api, wa khalaqtahu. Ah, nampak tadi? Kalau wa khalaqtahu maksudnya tak ada, dia khalaqtahu. Mencipta. Dan Allah Subhanahu wa taala menciptanya. Wa khalaqtahu, dan engkau menciptanya. Ah, dia maksudnya dia sedang bercakap dengan Allah. Dia kata saya ni lebih baik daripadanya. Daripada Adam. Hu tu kembali kepada Adam. Khalaqani, dan diciptakan aku min narin, daripada api, wa khalaqtahu, dan engkau menciptanya, nya ni kembali kepada Adam, min tin. Kan, jadi dengan sebab inilah iblis dan keturunannya dikeluarkan daripada syurga. Kerana apa? Kerana ada perasaan sifat sombong dan bongkak, dia rasa dia lebih baik daripada manusia kerana dia diciptakan daripada api, sedangkan manusia itu diciptakan daripada tanah. Okey, sambung Cik Ibrahim. Ahsanta ya Aba Bakrin. Kam sama'an khalaqallahu ya Abdullahi. Abdullah, khalaqallahu sab'a samawat. Wa fi kam yaumin khalaqallahu as-samawati wal arda ya Abdul Rahman. Khalaqallahu as-samawati wal as-samawati wal arda fi sittati ayyam. Hadha sahihun. Qala Allahu ta'ala fi kasirin min al-ayati innahu khalaqa sab'a samawatin wa qala fi suratil at-talaqi Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa kadhalika qala fi kasirin min al-ayati innahu خلق السماوات والأرض في ستة أيام وقال في سورة الحديد هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام في هذه اللحظات Ranna al-jarasu wa kharaja mudarrisu minal fasli. Barakallahu fikum. Masya Allah. Betul dah tu. Ejaan apa ni, baris dan sebagainya. Okey, kita tengok kepada terjemahan. Kemudian bila dah dibincangkan tentang penciptaan manusia, jin, maka mudaris dia jawab, ahsanta ya Aba Bakrin. Dia kata, bagus kamu wahai Abu Bakar, sebab dapat jawab soalan tadi, diciptakan jin-jin itu daripada api. Kemudian dia datangkan bukti dan dalilnya daripada
ayat yang daripada surah Al-A'raf, ana khairu minhu minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Kam, kemudian mudaris bertanya soalan kepada Abu Bakar, kepada Abdullah. Kam sama'an, berapa langit khalaqallahu yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan, wahai Abdullahi, wahai Abdullah. Abdullah, berapa langit yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan? Maka Abdullah menjawab, khalaqallahu sab'a samawatin. Allah Subhanahu wa taala menciptakan 7 langit. Maksudnya Allah Subhanahu wa taala mencipta 7 lapis langit. Maksudnya langit ni ada 7 berdasarkan daripada apa yang Allah SWT terangkan di dalam Al-Quran. Nanti kita akan tengok pada bawah tu. Maksudnya, kam sama'an, berapa langit khalaqallahu, berapa tingkat langit yang Allah SWT ciptakan ataupun yang Allah SWT jadikan, wahai Abdullah. Abdullah jawab, khalaqallahu sab'a samawatin, Allah SWT telah mencipta 7 langit. Kemudian mudaris bertanya, wa fi kam yaumin khalaqallahu as-samawati wal arda ya Abdurrahman. Maka ditanya berapa hari Allah Subhanahu wa taala, wa fi kam, pada kam ni berapa yaumin hari, khalaqallahu as-samawati wal arda, berapa hari Allah Subhanahu wa taala ciptakan langit dan bumi, wahai Abdurrahman. Maka Abdurrahman jawab, khalaqallahu as-samawati wal arda fi sittati ayyam. Allah Subhanahu wa taala telah mencipta langit-langit dan bumi pada 6 hari, fi sittati ayyamin, pada 6 hari. Kemudian mudaris menjawab, hadza sahihun. Ya, benar. Ini benar. Qala Allah Ta'ala, qala Allah Ta'ala, ini berdasarkan Allah, firman Allah, fi kasirin, pada banyak minal ayati, pada banyak ayat-ayat, innahu, sesungguhnya Allah, hu ni kembali kepada Allah, innahu, sesungguhnya khalaqa, Allah SWT telah mencipta, sab'a samawatin, 7 langit. Faqala, dan Allah Subhanahu taala berfirman, fi surati talaqi, pada surah at-talaq, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, Allahul ladzi khalaqa sab'a samawatin, Allah Subhanahu taala lah yang telah menciptakan 7 petala langit. Wa kadzalika, dan demikian juga, qala, berkata Allah Subhanahu wa taala, fi kasirin, pada banyak, kan kasir ni banyak, fi kasirin, pada banyak ayat, minal ayati, daripada ayat-ayat, innahu, sesungguhnya khalaqas samawati, Allah menciptakan langit-langit dan bumi, fi sittati ayyam, pada 6 hari. Faqala, dalil dia pada surah Al-Hadid, huwallazi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam, dialah dia, yakni Allah, yang telah mencipta langit-langit dan bumi pada 6 hari, maksudnya dalam tempoh 6 hari. Fi hadhihi lahzah, bila habis dia mudaris dia baca ayat ini, fi hadhihi lahzah, maka pada saat ini. Kenapa dia guna hadhihi? Sebab kalimah lahzah, lahzah ni ada ta marbuta, adalah isim mu'annas, maka kat sini dia menggunakan hadhihi. Fi hadhihi lahzah, maka pada ketika itu, ranna, ranna ni bermakna apa? Apa maksud ranna? Ranna ni telah pun berbunyi ataupun berdering ataupun apa ranna ni lah, telah berbunyi. Al-jarasu, al-jarasu ni maksudnya loceng. Wa kharaja, maka telah keluar al-mudarisu, mudaris, minal fasli, daripada kelas. Maka habis dia baca ayat surah Al-Hadid ni, maka telah bunyi loceng, maka ketika itu juga keluar mudaris ni daripada kelas. Jadi Alhamdulillah, kita dah habis
baca berkaitan dengan hiwar di antara mudarris dengan anak murid dia, dan kita pun juga dah baca kisah berkaitan dengan pelajar-pelajar baru yang datang ke dalam kelas. Jadi ada sebarang soalan sebelum kita pergi kepada latihan yang ada? Ada soalan? Alfi soal, hal indakum soal? Ya. Ya Ustaz, Ustaz. Ya, Ustaz. Hanya satu soalan, iaitu kalau Ahsan, Ahsan ta ya, ya Uthmana ataupun ya Uthmani, Ustaz? Ahsan ta ya Uthmanu. Ya Uthmanu. Haa. Okey, syukran. Terima kasih. Barakallahu fiik. Ada lagi soalan? Tak ada? Okey, kalau tak ada, kita boleh pergi kepada latihan yang ada. Okey. Kita pergi kepada Puan Sawiyah. Soalan yang pertama, boleh baca soalan, kemudian boleh bagikan jawapan sekali. Kam taliban wajada kam taliban wajadal mudaris fil fasl, ada berapa pelajar yang didapati oleh mudaris di dalam kelas? Wajadal mudaris fil fasli khamsata asyara, khamsata asyara taliban, taliban. Wajadal mudarisu fil fasli khamsata asyara taliban. Barakallahu fi. Okey, yang kedua, silakan Encik Ibrahim. Okey Ustaz. Lima zahaba at-tullabu al-jududu ila al-mudiri. Apa maksud dia? Panjang Zahabu. Okey. Zahaba. Maksudnya tuan nak terus jawab zahabu. Okey, boleh zahabu. Saya tak gunakan zahabu. Saya terus zahabu ya. Okey, okey. Ataupun zahaba atulabu ataupun. Okey, boleh boleh. Okey. Zahabu. Ilahi lah kepada mudir tu. Boleh ya? Zahabu ilahi li annahum, oleh kerana mereka ma wajadu asma ahum, asma ahum mana tu fil qaimati. Sekali Ustaz. Lagi okey, betul. Barakallahu fiik. Okey, yang lain nak salin. Okey, sekali lagi. Zahaba atulabu ataupun zahabu, okey, al apa ni ilam diri tu pada ilahi, kepada dia. Okay. Kerana kerana mereka li'annahum tidak wajad dahu menjumpa mereka. Ma li'annahum ma wajadu. Ma wajadu. Okey. Asma nama-nama mereka asma'ahum fil qa'imati dalam list tu. Barakallahu fi, masya-Allah, mumtazah. Zahabu ilaihi li'annahum ma wajadu asma'ahum fil qa'imati. Mereka pergi kepadanya, ni kembali kepada mudir, kerana mereka tidak ma wajadu, tidak mendapati nama mereka di dalam senarai nama-nama pelajar yang ada. Barakallahu fiik. Okey, kemudian kita pergi kepada Puan Zuliza. Nombor 3 ya. Man khalaqana? Khalaqana Allahu. Barakallahu fiik. Kemudian Puan Fatimah. Man khalaqal, man khalaqal qamar? Khalaqaha. Kenapa qamar? Khalaqaha Allah.
La qamar muzakkar ke muannas? Muannas. Muzakkar. Muzakkar. Ha. Khalaqallahu. La man khalaqah. Man khalaqal qamar? Khalaqallahu. Khalaqallah. Kalau nak jawab. Ha? Maksudnya yang menciptanya adalah Allah. Khalaqahu Allah. Khalaqahu Allahu. Sebab qamar tu muzakkar. Jadi yang kan ditanya man khalaqal qamar? Khalaqahu Allah. Maka yang menciptanya adalah Allah. Khalaqahu Allahu. Kalau sambung? Khalaqahu Allahu. Barakallahu fiik. Okey. Kemudian Puan Mainun. Nombor 5. Man khalaqasyamsi? Man khalaqasyamsa? Khalaqahallahu. Khalaqahallahu. Okey, Puan Sawiyah. Man khalaqan nujuma? Khalaqaha Allahu. Khalaqahallahu. Barakallahu fiik. Encik Ibrahim. Okey, berapa sahab? Nombor tujuh. Okey. Mimma khalaqallahu al-insana. Okey. Khalaqahullahu min tinin. Barakallahu fiik. Okey. Puan Zuliza. Mimma khalaqallahu al-jannah. Dari apa Allah SWT ciptakan jin? Khalaqallahu al-jannah min narin. Barakallahu fiik. Okey, kemudian Puan Fatimah nombor 9. Kam samaan khalaqallah. Khalaqallahu as-samawat. Barakallahu fiik. Khalaqallahu sab'a samawat. Kenapa kat sini dia samaan, kenapa kat situ as-samawat? Sebab yang ini adalah muzakkar. Bila kita nak jawab ada tujuh, kita kena tukar kepada jamak. Okey. Kemudian nombor Puan Mainun. Nombor 10. Fi kam yawma khalaqallahu samawati wal ard? Khalaqallahu samawati wal ard fi sittati ayyam. Barakallahu fiik. Okey, kemudian seterusnya Puan Mainun dah. Okey, Puan Sawiyah, nombor 2 ni. Daripada ayat ni. Man qala hadza? Okey. Man qala hadza? Siapa yang kata ni? Ayat ni siapa yang kata? Qala iblis. Qala iblis. Qalahu iblis. Okey, kemudian waliman. Kenapa? Oh, saya jawab lagi. Sabar. Oh. Waliman macam mana juga Allah liman. Sekejap. Man qala hadza waliman. Okey. Waliman, pada siapa dia cakap ni? Pada Allahu. Allahu bercakap.
Maksud qala hadza, man qala hadza, yang bercakap ni adalah iblis. Iblis. Kemudian dia cakap ayat ni pada siapa? Untuk siapa ditujukan, untuk siapa? Oh, tujukan pada Allah. Lillahi. Okey. Min ayyi suratin hadhil ayah? Min ayyi suratin? Daripada surah apa? Min suratul A'raf. Sebab ada surat dari bawah. Min suratil A'raf. Barakallahu fi. Okey. Sekarang ni untuk nombor tiga ni kita letakkan alamat sah pada alamat tanda raib pada ayat-ayat yang sahih, as-sahihah pada penyataan yang betul, dan al-khata' alamat pangkah pada penyataan yang salah. Okey, kita pergi kepada puan Encik Ibrahim. Betul. Okey, mam. Okey, al-ulabu al-jududu khamsata asyara. Khata'. They should be khamsatun saja. Lima saja, bukan 15. Masya-Allah. Sahih. Ahsanta. Okey, kemudian Puan Zuliza nombor 2. Abdurrahmani mafahim makna salasa kalimatin. Sahih. Betul. Barakallahu fiik. Ahsan. Banyak senyap. Tadi tak bunyi. Puan Fatimah? Ya. Okey, nombor tiga. Nombor tiga. Soalan Faisal. Sa'ala Faisal al-Mudarris. Ma jama' as-sama'. Betul ke salah? Khatab. Faisal dia tanya apa? Tanya. Siapa yang tanya jama' sama' ni? Tak faham. Muka surat 60. Okey, Sa'ala Faisalun al-Mudarrisu, dia kata kat sini telah bertanya Faisal pada cikgu, pada guru, ma jam'u, apa perkataan jamak untuk as-sama. Okey, tadi puan jawab jawapan dia salah. Kalau salah, siapa yang bertanya? Jamak kepada sama ni siapa yang bertanya? Kenapa saya tak jumpa ayat-ayat tu? Ya, muka surat 60. Muka surat 60 sebelum Sa'alal Mudarrisu tu. Rafa'a Muhammadu yadahu, pada perenggan tu. Ada tak? Tengok muka surat 60. Okey, kita pergi. Okey, 60. Dekat sini. Rafa'a Muhammadun yadahu, telah angkat tangan Muhammad, tangan dia diangkat tangan. Kemudian dia tanya ma makna tin. Siapa yang tanya tentang tin ni? Muhammad. Kemudian rafa'a Faisal yadahu, Faisal dia angkat tangan. Faqala lahu mudarris, a indaka su'alun ya Faisal, kamu ada soalan wahai Faisal? Faisal kata na'am, ya, indi su'al, al-biharu jam'ul bahar. Okey, dia kata dia tak tanya tentang as-sama, dia tanya tentang sungai. Bagi tahu tentang al-bihar. Laut. Jadi siapa yang tanya tentang sama ni? Tentang sama. Qama al-Hasan. Yang bertanya tentang sama ni adalah Hasan. Okey. Bukan Faisal. Faisal dia bagi tahu tentang jamak al-bihar. Jamak kepada baharun. Okey, kemudian. Terus kepada Puan Mainun.
Tak jumpa lagi. Kata bal mudarrisu adarsa ada saburati. Betul ke salah? Sahih. Sahih. Barakallahu fi. Okey, kemudian kita pergi kepada puan Fatimah, puan Mainun, puan Sawiyah. Ma makna al-kalimat al-atiyah? Apa makna kalimah-kalimah berikut? Yang pertama at-tin. Ma makna at-tin? Tanah. La, bilughatil arabiyah. Pada lughah arabiyah apa maksud dia? At-turabu. Aha. Al-mukhtalitu bil ma. Al-mukhtalitu bil ma. Maksudnya tin ini adalah tanah yang bercampur dengan air. Ada jumpa puan? Okey. Kemudian Cik Ibrahim, ma makna ada? Maknaha raja. Barakallahu fi. Okey, kemudian kita pergi kepada puan Zuliza. Ma makna al-jaddu? Al-jaddu abu al-abi atau abu al-umi. Apa maksud dia? Ayah kepada ayah ataupun ayah kepada ibu. Datuk. Okey, Datuk. Barakallahu fi. Okey. Okey, sekarang ni pada latihan yang kelima, okey, dia nak memperkenalkan kepada kita tentang ibu negara bagi negara-negara yang ada Arab. Contohnya dia kata Asimatu. Asimatu ni ibu negara. Asimatu As-Sudani Al-Khurtum. Ibu negara bagi Sudan adalah Khurtum. Okey, jadi kemudian yang ni adalah pengetahuan am kita lah. Okey, kalau siapa yang tahu Al-Iraq. Tadi berhenti kat siapa? Okey, Puan Fatimah nombor satu ni, tahu tak? Mana? Al-Iraq. Baghdad, Ustaz. Baca ayat. Asimatu Al-Iraqi Al-Baghdadi. Al-Baghdad. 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 Betul Ustaz? Betul. Baghdad. Okay, kemudian Puan Mainun. Apa makna ni Ustaz? Al-Mamlakatul Arabiyah tu apa? Mamlakah ni negara Arab Saudi. Pelik nama dia. Tanya lain Ustaz. Mamlakah ni dia panggil republik, bukan republik, republik lah. Republik Al-Arabiyah ni Arab As-Saudiyah. Kingdom Ustaz, kingdom. Kingdom. Bukan, dia bukan republik, kingdom. Kingdom apa bahasa Melayu? Dia negara macam beraja. Beraja. Okay. Kerajaan lah kan? Kerajaan bukan? Yelah. Dia Al-Mamlakah. Okay. Dia negara yang beraja lah. Okay. Sila Puan Mainun. Boleh Ustaz? Pas Puan Mainun. Asimatu. Asimatu Amlak. Asimatu. Asimatu. Tak dapat lah Ustaz. Riyadh. Riyad. Asimatul Riyad. Dia kena ikut ni puan. Asimatu amal al-mamlakati al-arabiyati al-saudiyati. Apa dia? Okay. Boleh Puan Mainun cuba? Apa tadi Ustaz? Asimatu Ar-Riyad. Ar-Riyad. Asimatul Asimatu Al-Mamlakati Al-Arabiyati Al-Saudiyati Ar-Riyad. Boleh balik Ustaz tak apa? Asimatu
Al-mamlakati. Al-mamlakati Arabiyyati As-Saudiyyati Ar-Riyad. Ar-Riyad, okey. Kemudian kita pergi kepada Puan Sawiyah. Hasimatul Yamani As-Sana'a. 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 Okey. Kemudian Cik Ibrahim. As-Sana'a. Al-Qimatu Misra Al-Qahiratu. Qahiratu. Barakallahu. Okey. Okey, Asimah ibu negara bagi Sudan, Khurtum. Ibu negara bagi Iraq, Baghdad. Ibu negara bagi Saudi. Arab Saudi, Riyadh. Ibu negara bagi Yaman, As-Sana'a. Dan ibu negara bagi Mesir, Al-Qahirah. Mesir tak ada alif lam, Ustaz. Tak ada. Dia Misra, dia mamnu' minas sarf. Son ah, tu aja macam mana Ustaz? Son sod, alif lam sod. Alif no. Lam no. Son ain ain alif hamzah. Ain alif, ain alif. Son a. Son a. Okey, untuk latihan yang keenam, dia minta kita baca pada contoh-contoh yang dia bagi, kemudian kita kena tulis tulis semula jumlah-jumlah yang ada ni dengan menggunakan fi'il ta'ajjub. Apa maksud fi'il ta'ajjub ni? Dengan kita panggil dengan ayat-ayat seruan ataupun dengan kata apa eh? Macam kita panggil apa bahasa Melayu kalau wah, cantiknya kan, wow, tu dia panggil apa eh? Keseru seru lah kan, maksudnya seru, dia dalam bahasa Arab dia dipanggil fi'il ta'ajub. Bila kita kita rasa ta'ajub dengan satu benda tu, kita akan gunakan kalimah-kalimah ni. Kita bagi kita tahu kat sini, hadzal rajulu tawilun, lelaki ini tinggi, lelaki ini tinggi. Kemudian kita nak kata wah tingginya lelaki ini. Kan macam kita kata wah tingginya dia. Maka Arab dia menggunakan kalimah atwalu. Ma atwala, ma atwala hadzal rajul. Ma atwala hadzal rajul. Maksudnya macam ayat kita cakap itulah. Wah tingginya lelaki ni, kan? Yeah, jadi yeah. Daripada tawilun dia jadi atwala. Ma adalah isim ta'ajub. Bila kita terperajat ni macam wah, macam itulah. Ma atwala hadzal rajul. Betapa wah tingginya lelaki ini. Kemudian kita letakkan kata seru. Contoh yang kedua dia kata hadzal baitu kabirun. Rumah ini besar. Jadi bila kita tengok rumah besar, kita kata wah besarnya rumah ni. Maka dia akan gunakan akbara. Ma akbara hadzal bait. Ma akbara hadzal bait. Wah besarnya rumah ini. Okey. Ayat yang ketiga dia bagi contoh hadhihi sayyaratu jamilatun. Kereta ini cantik. Tapi bila kita tengok pertama kali, kita tengok sebuah kereta yang cantik, kita rasa takjub, kita rasa macam apa eh, macam bukan pelik, kita rasa wah, maksudnya rasa takjub lah. Maka kita akan kata ma ajmala hadhihi sayyarah. Betapa ma ajmala hadhihi sayyarah. Faham tum? Ada soalan tak? Maafi soalan. Okey, dia ambil daripada perkataan tawilun sifat ni, maka dia jadi afala atas wazan afala. Kemudian kita letakkan ma. Ma ni apa? Macam contohnya wah, besar, tingginya, besarnya, cantiknya. Boleh? Okey, kita Allah tu kira ya? Macam mana? Akbarat mu fi'il eh? Dia panggil fi'il ta'ajub. Dia panggil
perbuatan bila mana kita rasa terperanjat. Sebab tu maksudnya lepas tu macam ar-rajula tu jadi apa ni, nasab lah eh, bukan ar-rajulu eh. Tak ada, jadi dia jadi macam makulumbi. Makulumbi. Siapa yang tinggi? Lelaki tu. Rumah tu besar. Kan? Okey. Ajmala hazi sayyarata. Okey. Kita kembali kepada Puan Sawiyah untuk soalan yang pertama. Boleh baca kemudian tukar kepada fi'il ta'ajjub. Okey. Haza hazal ma'u badir badirun. Hazal ma'u badirun baridun. Baridun. Dia tulis dal baridun. Baridun. Hazal ma'u baridun. Dia tulis badirun ni. Salah tu. Dia baridun. Ma ma abrada hazal ma'a. Masya-Allah, barakallahu fi. Ma abrada hazal ma'a. Kita tengok air ni sejuk kan, pergi sungai, sejuknya air ni. Ma abrada hazal ma'a. Sejuknya air ni. Okey, barakallahu fi. Encik Ibrahim nombor 2. Abrada. Nombor 2. An-nujumu jamilatun. Ma ajmala al-nujuma. Ma ajmala an-nujuma. Barakallahu fiik. Okey, kemudian nombor 3, Puan Zuliza. Ma ajmala. Hadza al-qalamu rakhisun. Ma arkhasa hadza al-qalama. Ma arkhasa hadza al-qalama. Apa maksud arkhas? Murah. Rakhisun murah. Kalau mahal ghaliyun. Ghali. Ini murah. Hadzal qalamu rakhisun. Pen ini murah. Ma arkhasa hadzal qalama. Ma murahnya pen ni. Okey. Kemudian pergi kepada Puan Fatimah. Nombor 4. Al-lughatul al-arabiyyati sahlatun. Ma ashala al-lughata al-arabiyyata. Ma ashala al-lughata al-arabiyyata. Okey. Al-lugha al-arabiyah. Okey. Ashal apa maksud dia? Senang, mudah. Senang. Barakallahu fi. Okey, kemudian nombor 5, Puan Mainun. An-nujumu kasiratun. Ma aktsaran nujuma. Apa maksud dia? Banyak bintang-bintang. Bintang tu banyak. Jadi kata, wah, banyaknya bintang-bintang kan. Pergi tepi laut, tepi pantai, pandang ke langit, malam tu banyak bintang kan. Ma aksara an-nujuma. Banyaknya bintang-bintang. Okey, kemudian Cik Ibra, Puan Sawiyah. Al-labana Hasan. Al-labanu Hasanun. Ma ahsana al-labana. Apa maksud dia? Susu ini ahsan, sedap, baik. Sedap lah. Sedap macam baik tu. Baik ataupun bagus. Kan? Bagus. Maksudnya susu ni baik lah. Maksud kita dapat satu susu yang segar ataupun susu yang baik. Maka kita terperanjat, kita tu ma ahsana al-labana. Masya-Allah. Baiknya, sedapnya susu ni. Okey. Kemudian kita pergi kepada Puan Encik Ibrahim. Hazihi sayyaru. Hazihi sayyaratu sari'atun. Ma asra'a
Hadhihi sayyarata. Barakallahu fiik. Cantiknya kita ni. Tak lah, syariah. Laju. Kita tengok orang buat kereta laju kan. Kereta ma'asra'a hadhihi sayyarah. Kan, maksudnya bila kita bawa kereta, tengok ada kereta berlusup laju. Kita pun terperanjat. Ma'asra'a hadhihi sayyarah. Lajunya kereta ni. Ah, okey. Okey, nombor 8 Puan Zuliza. Al-Qamaru jamilun. Ma ajmala al-Qamaru. Apa maksud dia? Bulan itu cantik. Okey, ma ajmala? Bulan itu terlalu cantik. Wah, cantiknya bulan ni kan. Maksud wah. Maksudnya kita nak kata takjub. Okey, kemudian Puan Fatimah. Hadza al-qamisu wasikhun. Baju ini baju kotor. Okey, ha. Ma ausakhun ke ustaz baju dia. Ma ausakha. Ma ausakha hadza al-qamisu. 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 Wah. Kotornya baju ini. Kotor sungguh baju kan. Baju ni tak balik sekolah kotor. Pakai baju tengok kotor. Ma ausakha. Ha. Ma ausakha. Komisi. Ha, okay. 10. Puan Mainon. Ya. Hadal faslu nazifun. Okay, 10. Hadha al-faslu nazifun. Bilik itu bersih. Aha. Bilik ini. Ma anzafa hadha fasla. Barakallahu fi. Wah, bersihnya bilik ni. Cantik. Okay. Masya Allah, bersih. Kalau maksudnya bilik tu bersih. Kita tengok bilik tu bersih. Wah, bersihnya kan. Okey, kemudian yang ni yang kita selalu sebut ni Muhammadu ke Muhammadin ke ya Muhammad ke. Okey, hari ni kita akan tengok dia kata dekat sini, perhatikan kepada contoh-contoh yang diberikan, kemudian baca kalimah-kalimah berikut dan tuliskan dengan baris yang betul pada akhirnya. Muhammadun. Ya Muhammad. Ya Muhammadun. Kenapa tak bunyi ustaz? Wahai Muhammad, maka dia. Aduh, ya Muhammad. Tenggelam tindu. Hamidun. Jadi ya Hamidu. Ustazun. Ya Ustazu. Ukhtu Hamidin. Ha, nampak? Bila dia ada perkataan murakkab, perkataan yang mudah mudafun ilaih. Ukhtu Hamidin. Saudara perempuan Hamid. Bila dia nak jerit ataupun dia nak panggil, jadi yang ukhtu ni dia akan jadi baris atas. Ya ukhta Hamidin. Ya ukhta Hamidin. Abdullahi. Bila kita letakkan kata seruan, dia akan jadi ya Abdallahi. Ya Abdallahi. Ya Abdallahi. Okey. Okay. Kepada Puan Sawiyah untuk yang pertama, boleh tengok Mam, tak? Ustaz. Ya. Kalau kita cakap assalamu alayka ya rasa ya Rasulullah. Ya Rasulah. Ya Rasulah. Assalamu alayka ya Rasulullah. Okey. Ya Rasulullah. Okey. Okey, ya Abba, ya Aliyu. Okey, yang pertama ni, apa dia Puan Sawiyah? Aliyun. Ya Aliyu. Ya Aliyu. Barakallahu fiik. Kemudian, seterusnya. Ya Abbas. Saya ke? Puan Encik Yaakob. Encik Yaakob, Encik Ibrahim. Ya Abbas. Ya Abbas. Okey. Kemudian terus Puan Zuliza. Ya Abbas. Ya Rasul. Zuliza.
Ya, rajul. Okey, seterusnya puan Fatimah. Ya bintu. Ya bintu. Okey, seterusnya puan Mainun. Ya syaikhu. Ya, kemudian puan Sawiyah. Ya Maryam. Ya Maria. Mu. Okey. Cik Ibrahim. Ya Abdullahi. Barakallahu fi. Puan Zuliza. Ya binta. Aha. Ya binta Khalidin. Ya binta Khalidin. Barakallahu fiik. Okey, kemudian puan Fatimah. Ya. Ya sa'iqas sayyarati. Apa maksud sa'iqas sayyarah? Tak tahu ustaz. Driver, pemandu kereta. Kita dah panggil, pemandu kereta. Ya, sa'iqas sayyarah. Sa'iqas ni maksudnya pemandu. Driver. Dan Puan Mainun. Ya Umma Sa'idin. Ya Umma Sa'idin. Kemudian Puan Sawiyah. Ya Abdul Rahmani. Ya Abdul Rahmani. Rahmanin. Kemudian Ya Abdul Rahmani, dia tak boleh nin sebab ada alif lam. Ya. Ya okay. Abdul Rahmani. Ya okay. Abdul Rahmani. Wah, Encik Yaakob. Ibrahim. Encik Yaakob, Encik Ibrahim, maaf. Dia biasakan ada Encik Yaakob dengan ya, Encik Ibrahim. Ya Rabbal Ka'bati. Apa maksudnya Rabbal Ka'bati? Apa maksud Ya Rabbal Ka'bati? Tuhan Ka'bah. Tuhan Ka'bah siapa? Kan kadang kita tengok dia Rabbal Ka'bati maksudnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala lah, iaitu Tuhan Ka'bah. Ada, kadang-kadang ada orang sebut je tu sah. Ka'bah tu ada orang sebut lah. Ya Rabbal Ka'bah. Kadang-kadang pada doa tertentu dia ada sebut Ya Rabbal Ka'bati, wahai Tuhan ataupun, kepada Ya Rabbal Baiti. Ya Rabbal Baiti, barakallahu fik. Betul. Ya Rabbal Baiti. Itu saya dengarlah Ya Rabbal Dahak tu ya, rumah itu ya. Tapi Ka'bah ni pun banyak kalau tengok pada doa, kadang Nabi SAW pun tak siap-siap ada doa Ya Rabbal Ka'bati, iaitu wahai Tuhan kepada Ka'bah, wahai Tuhan Ka'bah yang empunya Ka'bah. Okey. Subhanallah, subhanallah. Kemudian Puan Zuliza. Ya Imam Al-Masjidi. Ya Imam Al-Masjidi. Apa maksud dia? Tok Imam Masjid. Imam Masjid. Orang jadi Tok Imam. Ya Imam Al-Masjidi. Kemudian Puan Fatimah. Ya Ibnu Abbasi. Boleh ke Ibnu? Ya Ibni. Ya Ibnu lah ustaz kan? Ya Ibnu. Tak. Sebab dia kan mudhafun ilaih, kena baris. Ya Ibnu Abbasi. Ya Ibna. Ya Ibna Abbasi. Ataupun Ya Benna. Ya Benna Abbasin. Ya Benna Abbasin. Kan kita baca hadis kadang ada ayat Ya Benna Abbasin. Ya Benna Abbasin. Kat sini Abu Bakrin dia jadi Abu Bakrin dia jadi Ya Aba Bakrin. Yang ni sebab dia ada perbincangan, ada beberapa kalimah yang mana dia boleh berubah mengikut keadaan ayat. Yang ni dipanggil sebagai Asma'ul Humsah. Antaranya adalah kalimah. Kemudian Ya Ibn Abbasin. Kita tak sebut Ya Abna sebab dia Hamzah ni Hamzah Wasal. Ya Ibn Abbasin. Ya Ibn Abbasin. Ya Ibn Hisyamin ataupun wahai anak kepada Hisyam. Okey.
Okay, kemudian sesi yang ni yang terakhir kita tengok nombor 8 ni, nanti insya-Allah lain ni kita akan sambung. Tengok panjang tak? Banyak lagi. Okey, yang nombor 8 kita tengok apa dia punya penyertaan. Dia kata ta'ammal, perhatikan contoh-contoh yang ada, kemudian tentukan fima yali jamak muannas bila dia berubah kepada jamak muannas salim dan letakkan baris akhirnya. Contohnya, ra'aitu sayyaratan. Saya lihat kereta. Bila sebuah kereta, dia mesti dengan baris atas, mudhafun ilaih. Tapi bila dia berubah kepada jamak muannas, dia akan jadi baris bawah. Sebab tu kita tengok khalaqas samawati wal arda, kan? As-samawati baris bawah, al arda baris atas. Kenapa? Sebab kaedah dia kat sini, bila mana dia menjadi jamak muannas salim, dia mesti baris bawah. Contoh, ra'aitu sayyaratan, ra'aitu sayyaratin. Sa'alat al-mudiratu at-talibata, ra'aitu sayyaratan. Saya lihat sebuah kereta, ra'aitu sayyaratin. Saya lihat kereta-kereta, banyak kereta. Yamba sa'alat al-mudiratu, telah bertanya sa'alatil mudiratu at-talibata, telah bertanya mudirah guru besar perempuan kepada seorang pelajar perempuan. Sa'alatil mudiratu at-talibati, telah bertanya mudir kepada pelajar-pelajar perempuan. Kemudian jim qara'tu al-majallata, saya telah baca majalah. Tapi bila saya baca majalah-majalah, jadi qara'tu majallati, al-majallati, qara'tul majallati. Yang pertama, okey, kita minta kepada Puan Sawiyah, boleh baca tak? Yang pertama. Khalaqallahu as-samsi wal Khalaqallahu asy-syamsa, dia jadi dia jadi maf'ulun bih. Ustaz, saya maf'ulun bih ni kurang cepat. Maf'ulun bih ni satu yang contohnya macam daraba Muhammadun al-qitta. Maf'ulun bih ni benda yang kena buat. Contohnya perbuatan, saya perbuatan dulu. Bukan ayat saya. Dia ni perbuatan dulu. Khalaqa, sebab tu bila kita tengok khalaqa ni fa'il, mana fa'il dia? Allah. Asy-syamsa adalah maf'ulun bih, Allah yang cipta. Contohnya macam saya buat akala Muhammadun at-tufaha. Syamsa. Jadi maf'ulun bih dia mesti baris atas. Khalaqallahu as-samsa wal-qamara wan-nujuma wal-bahra wal-bahari wal-bahara wal-bihara wal-bihara wal-ardi was-samawat. Dia mesti semua bari atas, kecuali pada jamak muannas dia bari bawah. Khalaqallahu as-syamsa wal-qamara wal-nujuma wal-bihara wal-arda was-samawati. Okey, sekali lagi puan. Khalaqallahu as-syamsa wal-qamara wal-nujuma wal-bihara wal-arda was-samawati. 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 Wassama, ma ni dia ada atas tu, dia ada macam ni kan, ada alif kecil. Wassamawati. Wassamawati. Barakallahu fi. Okey, Encik Ibrahim, nombor 2. Sa'ala al-abu al-abna'a wala'a wal banati. Sa'ala al-abna'a wal banati. Apa maksud dia? Abu bapa kepada bertanya abu kepada anak lelaki dan anak perempuan. Betul? Anak-anak lelaki.
anak-anak lelaki dan anak-anak perempuan. Sebab kalau anak lelaki saja al-ibnu ibnu okey. Kan okey. Nombor rakam mapping. Masya-Allah. Okey, kemudian ada soalan? Ada soalan ke? Tak ada. Okey, Puan Zuliza. Kata betul hazihi al-kalimati. Barakallahu fiik. Okey, kemudian Puan Fatimah. Ra'aitu al-atibba'u. Al-atibba'a. Ra'aitu. Kat mana fa'il? Fa'il dia ra'a. Siapa fa'il? Fa'il dia tu. Okey, atibba' dia jadi maf'ulun bih. Maf'ulun bih. Okey. Ra'aitu al-atibba'a wat-tabibati. Wat-tabibati. Barakallahu fiik. Maksudnya apa? Saya melihat doktor-doktor laki-laki dan doktor-doktor perempuan. Barakallahu fiik. Okey, Puan Fatimah. Ya. Silakan. Dah jawab tadi, tak. Ustaz. Okey. Puan Mainun. Wasalal walidu as-sayyarata. Wa ghasala al-waladu waladu as-sayyarati. As-sayyarati. Dia jamak muzak muannas. Tak, yang ni nombor 5. Ya. Betul dah tadi tu. Ghasala walida walidu al-waladu al-waladu ghasala al-waladu as-sayyarati. Tak, nombor 5. Oh, kena baca ikut tulisan dia. Nombor 5 ni. Wasalal waladu as-sayyarati. Dia bila mufradah bari atas. Bari atas. Yang ni tu dia nak trick je, nak tengok kita faham dia, kita perhatikan ke tak. Okey. Okey lagi puan? Wasalal al-waladu as-sayyarata. Barakallahu fiik. Okey, Puan Sawiya, nombor 6. Wasala al-waladu as-sayyarati. Barakallahu fiik. Nombor Encik Ibrahim. Nombor 7. Sa'ala bilal. Nombor 7. Nombor 7. Okey. Hazta. Riyal. Ar-riyalat. Ar-riyal. Ar-riyal. Rial-rial. Rial-rial. Rial. Okey. Jama' ar-rial. Okey. Khasta. Adakah awak ambil ar-rialati rial? Ya bunaya, oh anakku dicutik, adakah awak mengambil rial tu? Adakah awak telah mengambil rial-rial? Maksudnya duit rial yang banyak tu, wahai anakku, barakallahu fiik. Okey, Puan Zulika dapat. Dia trik ada kat sini. Sa'ala Bilal. Puan Zuliza. Sa'ala Bilalu. Saya ke? Sa'ala Bilalun Zumala'ah. Zumala'ah. Zumala'ahu. Barakallahu fiik. Sebab kat sini kenapa pula nak mesti baris bawah? Baris atas lah sebab dia jamak kepada muzakkar. Okey, nombor 9, Puan Fatimah. Sa'alat Zainabu Zamila Tuhan. Puan Fatimah, nombor 9. Ya Ustaz. Ya Ustaz. Sa'alat Sa'alat Zainabu Zamila Zamila Tuhan. Zamila Tiha. Iha, okey. Puan Mainun. Qara'tul al-kitaba was-suhu. Yang ini jamak. Oh, jamak.
Jamak kepada kitab apa? Kutub. Kutub. Qara' tu qara'tul al-kutubu kutuba. Qara'tul al-kutuba was-suhufa wal-majallati. Barakallahu fiik. Okey, Puan Sawiyah nombor 11. Ra'aitu ikhwati Hamidin wa ikhwatuhu. Ra'aitu ikhwati. Ikhwata. Ra'aitu tu ya. Maklum bih ya. Ra'aitu ikhwata Hamidin wa akhawati. Wa akhawatihi. Barakallahu fiik. Dan yang terakhir Cik Ibrahim. Okey, mam. Qara'na hazihi as-safhati. Qara'a will be your fi'il madhi, mabni ala sukun. Dia punya na tu fa'il. Na fa'il, na fi'il. Hazi kita punya mampulung bihi. So sufahati will be kita punya badal. Dia mansub. Betul lah. Barakallah. Hazihi. Hazihi dia maf'ulun bih. Tapi pada tempat isim isyarah kan, dia tak boleh berubah. Jadi patutnya dia qara'na mesti baris atas. Tapi as-suhufati dia jadi mudhafun ilaih kepada hazihi. Suhufat. As-suhuf. Qara'na hazihi as-suhufati. Salah aja kan ustaz ni? Ada yang salah ke? Dia sebenarnya tak. Dia salah aja ni rasa. Sebab dia mesti kalau suhuf. Dia qara'na hazihi suhufati. Suhuf. Suhufati bukannya. Sufahati. Sufahat. Barakallahu fiik. Jadi alhamdulillah saya rasa sekadar ini untuk perbincangan pada hari ini. Ada soalan tak berkaitan dengan apa yang kita pelajari pada hari ini? Payah sikit ustaz yang ni. Payah sikit tapi perlu kepada latihan. Tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok balik pelan-pelan kan. Apa yang kita ambil pada hari ini adalah berkaitan dengan maf'ulun bih. Kemudian kalau dia ada isim ta'ajub, fi'il ta'ajub kan, dia jadi ma ajmala, ma akbara, ma atwala. Kemudian bila mana kita nak letak ya, ya Muhammadu. Ya kan, tapi bila ada kalimah mudhafu ilaih, contohnya ya Abdallahi, ya Abdullahi, ya Abdurrahman, ya Aba Malikin, Aba Malik kan, maksudnya letakkan baris atas. Ya, ada soalan? Tak ada. Kalau tak ada soalan, saya rasa sekadar ni untuk ya saya, silakan. Abdallah tu macam bunyi macam orang-orang tak ada India ya, Abdallahi. Bukan Abdallah. Dia sebenarnya bukan. Dia Abdallahi. Tapi sebab saya nak bunyikan dal tu baris atas. Dia sebenarnya ya Abdallahi. Abdallahi. Dia Abdallahi ni orang-orang India. Okay. Orang Afrika. Cuma saya nak Abdallah tu sebab nak jelaskan baris atas tu. Dia sebenarnya ya Abdallahi. Dia lam tu ditebalkan. Bukan ya Abdallahi, salah. Kalau orang Arab, Abdallah lah kan. Abdallah. Ya. Ya, saya. Okey, kalau nama saya Ibrahim Hakimi Abdul Karim. Kalau saya kata Ibnu Abdul Karim ya. Abdul ya, tak boleh cakap Abdul lah. Abdul Karim, bukan. No. Bukan Abdul. Tapi kalau dalam bahasa Abdul. Arab. Abdul bukan Abdul. Sebab tu contohnya macam saya, kalau dalam Facebook saya tulis Abu Abdul Rahman. Dia tak ada Abu Rahman sebab Abu
Selepas tu dia mesti baris bawah. Abu Abdirrahman dia jadi mudhafun ilaih kan? Ya, yeah, ya yeah, betul. Contoh macam kita baca Anas bin Malikin, Ibnu Malikin. Kalau kita baca hadis kan? Ibnu Kasih. Ibnu Kasih. Ibnu Kasih bin. Allah Allah. Terima kasih sahabat. Terima kasih. Okay, barakallah. Jadi saya rasa sekadar tu untuk minggu ni. Jazakumullah khair, barakallahu fikum kepada semua. Kita tutup dengan doa. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma amin. Inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sahatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'assalama wa ila liqa insyaallah. Jumpa lagi pada minggu hadapan. Barakallahu fiik ustaz. Barakallahu fiik. Barakallahu fi wa iyyakum jami'an insyaallah. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.